right, add. 30. 3 right, long. 6 right, 20, 5 right, middle, 4 left, 50, 5 right, 2 right, 4 left, 40,
7 left. Cut. 4 left. Long. 5 left. Very long. Cut. 50. 6 left. Into 7 right. Crossing. 100. Caution. Keep right. 7 right. Over. Crossing. 9 left. 120. 5 left. Very long. 100. 7 left. 60. 5 left. 40. 6 left. Very long. 50. 6 right. 20. 2 right. 90. 4 right. 80. Straight. 7 left. Short. 2. Break. 120. 6 left, 5, 40, 7 left, 80, 2 right, cut, 60, straight, 4 right, long, 3 left, 4, long, 30, 3 left, long, 30, 3 right, long, 20, crossing, 30, caution, retarder on the left, 50, 7 right, 90, 7 right, long, 6, long, 30, 5 left, long, caution! 2 left. 3 right. 30. 3 left. Long. 70. 4 right. 60. 4 left. Long. 7 left. Long. 80. 8 left. 200. Straight. 8 right. 60. 5 left. 100. 8 left. Finish.
80. Mm-hmm.